Kalau Boboiboy ke Ejen Ali ke Mereka Mato ada live action punya movie, korang nak tak? Kalau saya, Hey, Assalamualaikum Seafood Squad. Hari ni kita nak cerita pasal live action anime. Anime berubah menjadi live action. Korang nak ke tak nak? Kenapa saya tiba-tiba terpanggil nak bincang pasal hal live action anime dan sebagainya ni? Sebab semalam saya dapat satu komen. Okay, ada budak ni, dia komen. Dia cakap lah, Boboiboy ni tak pandai berlawan. Boboiboy tak kuat. Tak macam Bruce Lee. Tak macam Iko Uwais. Tak macam Jackie Chan. Tak macam Jet Li. Dia kata Boboiboy tak pandai martial arts dibandingkan dengan Jet Li. Benda tu memang kelakar, saya tahu. Tapi saya tak nak bincang pasal komen tu. Sebab kalau kita bincang pasal komen tu, kita punya sel-sel otak akan mati. So better kita cerita pasal live action. Benda yang ada kena-mengena sikit lah dengan komen tu. Korang nak tak live action? Kalau ada lah live action Boboiboy ke, Mereka Mato ke, Ejen Ali ke, GDN Friends ke? Itu yang saya nak tahu. Dan saya nak korang komen dekat bawah dan bagi sedikit pandangan korang. Korang nak ke tak ke dan bagi sedikit pandangan. Tapi sebelum korang bagi pandangan apa-apa, dengar dulu saya punya pandangan. Okay, dan sebelum saya cerita pasal pandangan saya, of course saya kena bagi tahu, subscribe. Kalau yang belum lagi, yang baru jumpa channel ni, belum subscribe, subscribe ke channel Sifudin. Yang dah subscribe, terima kasih, korang legendary. Hebat. Mari kita bincang pasal live action ni. Kalau untuk saya tak nak. Senang je kan? Okay, video habis. Bye-bye. Saya tak nak live action. Buat masa ni, dalam masa-masa terdekat, okay, tahun 2024, 25, 26, 27, 28, sampai 2030, saya tak nak live action. Sebab saya dah boleh bayangkan level dia. Level live action Boboiboy tu, level live action Mereka Mato tu, sampai mana je tahap dia, saya dah boleh bayangkan dah. Dan saya tak suka tahap tu, saya tak boleh terima. Dan pada saya, benda tu merosakkan Boboiboy, merosakkan Mereka Mato, merosakkan Jali. Walaupun saya tak pernah tengok lagi, walaupun saya tak boleh bayangkan pun sebenarnya, tapi saya dah boleh agak dah. Okay, otak saya ni kan, saya suka berteori, saya dah boleh nampak dah betapa buruknya rupa Boboiboy live action tu. Nak tahu tak sebab dia sebenarnya apa? Sebab dia memang satu sahaja. Dekat Malaysia ni, dah ramai dah orang berbakat untuk keluarkan filem yang level tinggi. Kita dah ada director yang bagus, pelakon bagus, penulis bagus. Kita dah ada semua orang-orang belakang tabir yang memang cukup bagus untuk produce filem yang actually boleh pergi jauh. Satu je benda yang memang takkan boleh pergi jauh buat masa ni, yang saya tak nampak lagi, CGI, grafik. Benda tu kita masih fail. So sebab benda tu lah, saya tak nak apa-apa live action, apa-apa anime pun pergi ke live action. Saya tak nak. Okey lah. Saya boleh macam bayangkan kalau Upin Ipin jadi live action, macam boleh lagi lah. Okey, casting kalau baik, jalan kan, jalan. Maybe Makania. Tapi pun Makania pun ada alien. Nah, tak boleh. Makania pun tak boleh. Jangan live action kan Makania. Seriously, itu je sebabnya. Sebab saya ni, kalau korang cakap kan, bang, takkan terus tak boleh bang, tak boleh. Saya nak CGI dekat Malaysia ni, level dia sampai macam level Marvel sekarang, MCU sekarang. Saya terima. Walaupun saya tak suka juga, tapi saya terima. Siapa yang tengok MCU sekarang, yang tengok movie Marvel, korang tahu kan, CGI memang problem gila. Okay, korang pergi tengok dia punya apa, Disney Plus punya series macam She-Hulk ke apa, buruk gila CGI dia. Lepas tu macam even Deadpool and Wolverine baru-baru ni pun tak cantik sangat. Ada part yang memang tak cantik lah, senang cerita. So, level-level tu, walaupun tak cantik, saya accept lagi. Kalau somehow nak buat filem Boboiboy ke Mereka Mato Ejen Ali jadi live action, kalau CGI level tu, baru saya terima. Korang kena faham. Okay, Boboiboy, Mereka Mato, Ejen Ali, like Makania, apa-apa semua live anime yang saya tengok buat masa ni, semua ada CGI heavy punya elemen. Contoh Boboiboy, buat kuasa api, hands. Macam mungkin boleh lah kot live action buat api. Lepas tu Boboiboy buat kuasa daun. Daun tu mesti kena CGI. Okay, duri tu kena CGI. Solar, kuasa solar semua CGI. Kuasa gempa semua CGI. So, susah. Benda tu susah. Dan CGI tu makan masa yang besar, makan masa yang banyak. Lepas tu, dia punya teknologi yang bagi dia nampak grafik dia at least acceptable tu, rasanya belum ada kat Malaysia. So, better daripada jadikan Boboiboy ke, Mereka Mato ke, Ejen Ali ke, Makania ke, apa ke, jadikan live action, lebih baik fokus je buat animation tu. Animation tu bagi cantik, lagi bagus. Ramai lah orang tanya, macam tak nak ke Encik Nizam, tak nak ke buat live action? Tak payah. Buat apa? Daripada Monster fikir pasal buat live action lah, pada saya kan, better Monster fokus dekat apa yang ada kat animation. Lepas tu maybe buat macam Pippin, buat game ke, okay, merchandising yang lebih gempak-gempak ke. Maybe satu hari boleh ada apa, ada Gunpla punya version Mereka Mato kan, boleh pasang-pasang sendiri.
Kan? Buat macam tu lagi bagus daripada fikir nak buat live action. Tak payah. Saya cakap ni pun sebenarnya berdasarkan saya punya pengalaman. Saya pergi MonsterCon, ada someone tanya saya, okay, jangan marah saya. Saya pun kalau orang tu tengok video saya, saya bukan marah, saya bukannya hina ke apa ni. Saya just cakap, apa tanya soalan live action? Tak best tau. Pada saya macam live action ni, saya tak nak. Even masa Encik Nizam jawab tu, okay, kami memang adalah rasa live action tu adalah the next step. Saya macam, no. Kat situ juga saya macam, No. Tak tahu Encik Nizam perasan ke tak. Tapi saya memang tak suka dan saya tak rasa Malaysia boleh buat lagi buat masa ni. Maybe in 20 years, lagi 20 tahun. Masa tu saya punya anak pun mungkin dah besar. Nah, masa tu, kita orang insyaAllah panjang umur, murah rezeki pergi tengok dekat Pawagam Boboiboy live action. Buat masa sekarang ni, saya rasa better stay off live action. Fokus dekat animation yang sedia ada. Okay, saya sebut banyak Ejen Ali, Boboiboy, Mekamato sebab saya rasa ni tiga yang basically yang paling famous, yang yang ramai orang suka tengok, yang ramai fans dia dan ramai orang yang tertanya kan dengan tiga ni kan, nak jadi live action ke tidak kan. So saya sebut tiga ni. Saya nak cakap, selagi grafik, level grafik Malaysia tak jauh, tolonglah, tak payah fikir pun pasal live action ni. Lebih baik korang push, cakap dengan Ejen Ali, mana movie dia? Okay, itu je video ni untuk pandangan saya berkenaan live action. Saya tak halang idea ni, tapi saya harap idea ni akan hanya jadi reality bila masanya sesuai dan bila masa saya rasa CGI Malaysia dah cukup bagus lah. Saya sebenarnya memang the idea that orang, budak-budak masa depan dan orang-orang tak berapa tengok originally Boboiboy ni semua, diorang akan rasa macam, ini je live action. Macam benda tu akan buatkan saya rasa marah sebab saya dah tengok betapa hebatnya animasi tu. Kemudian benda yang cantik tu dibawa ke live action dan diburukkan. Saya tak nak benda tu. Sebab itulah saya cakap terang-terang awal-awal, live action boleh tapi tunggulah CGI bagus. Okay, tunggu teknologi tu datang. Okay, tunggu lebih ramai lagi orang Malaysia yang boleh jadikan hyper-realistic graphics tu a reality in Malaysia. Okay, hyper-realistic graphics. Okay, saya nak level Thanos. Okay, Thanos tu terlalu tinggi lah. Serius-serius, tapi dapat level Shihab pun boleh lah. Okay, tu saja. Terima kasih kerana menonton. Jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.